Polistirin. Plastik. Buat aja. Pai besok ni. Lupa tu aku tak kentut ini. Tahan. Bye. Muka kabut. Ni buat. Pagi raya kami agak kabut. Ah, bang sejuk. Eh, kau apa tak? Buat? Apa tak? Ha? Purpose. Buat apa purpose? Wallet. Purpose pun buat tu. Okay, purse. Apa yang kau? Ya, aku buat purse tu. Apa pun tak ingat. Jom. Eh, lampu tutup. Saya nak beli kamera kan. Ha? Beli je. Atuh lah pasal. Atuh lah pasal. Nak tu, Bakir, baru naik. Jangan hirau orang lain. Dah habis lah, nak layak. Dah habis lah. Bakir! Jom! Siut lah. Okay. Apa dia? Nabil tak pergi. Tak boleh bangun. Kalau boleh rakam, cahaya cukup. Bopo tadi aku. Kena air ya. Kena air. Apa lagi? Kamera sini. Wei, tengok ni sini. Ah, dah sah. Tak ada. Mulai kan. Full centre. Hey. Wei, sejuk lah, siot. Weh, tak bawa Oreo ke? Bawa Oreo. Ayah, jom lah.